Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh rakan-rakan media. Ada satu perkara yang saya nak respon segera kerana di kalangan uh, media banyak yang cari saya. Ini adalah perkara tentang uh, lawatan uh, apa namanya Timbalan Perdana Menteri ahli parlimen Baganda Datuk. Saya nak sebut bahawa peraturan-peraturan uh, penjara tahun 2000 uh, bahagian 10 di bawah perkara surat dan lawatan kepada banduan peraturan 86 dalam bahagian 10 tu dia ada satu peraturan peraturan tu adalah peraturan 86 peraturan 86 ni dia tajuknya adalah perhubungan banduan ayatnya adalah perhubungan antara banduan dengan saudara mara dan rakan-rakan mereka hendaklah dibenarkan mengikut bahagian ini tertakluk kepada dia adalah beberapa uh, perkara kemudian dan uh, apa namanya perkara 86 ini uh, memperuntukkan uh, kuasa kepada uh, ketua pengarah kepada apa, disebut ini kecuali dengan kebenaran khas ya, kebenaran khas itu adalah pemakaian selama ini adalah uh, oleh ketua pengarah penjara ataupun oleh yang berhormat menteri ya ayat dia bunyi begini ya perhubungan antara banduan dengan saudara mara dan rakan-rakan mereka hendaklah dibenarkan mengikut bahagian ini bahagian 89 uh, uh, peraturan 86 bahagian 10 peraturan penjara tahun 2000 okey uh, tertakluk kepada apa-apa sekatan yang perlu bagi mengekalkan tata tertib dan ketenteraman dalam penjara dan pencegahan jenayah dan tiada seorang lain pun boleh dibenarkan berhubung dengan seorang banduan kecuali dengan kebenaran khas. Okey. Uh, itu prosedur. Per peraturan 99 adalah dari hal makanan dari luar tiada seorang pun pelawat boleh dibenarkan membawa masuk apa-apa makanan dari luar melainkan jika dibenarkan oleh pegawai yang menjaga itu dia punya uh, dia punya apa uh, asasnya jadi apabila ada permohonan itu dibuat maknanya pihak autoriti penjara invoke peraturan penjara bahagian 10 uh, peraturan uh, yang berkaitan 86 dan juga peraturan 109 jadi saya harap itu boleh bantu rakan-rakan media untuk uh, maksudnya uh, mendapat perspektif dari pihak autoriti uh, tindakan yang dibuat oleh pihak autoriti penjara okey that's number one. Poin kedua yang saya nak highlight tadi adalah dua perkara dalam dewan tadi masa saya menggulung laporan suhakam. Perkara pertama adalah kedudukan Malaysia pada tier 3 dalam aktiviti laporan aktiviti pemerdagangan manusia yang dikeluarkan oleh Amerika Syarikat. Um, kedudukan kita sekarang. Eh? Tapi untuk tahun 2023 ini, yang keputusannya akan diumumkan 15 bulan malam. Malam ya, saudara ya. Tetapi besok siang uh, saya dan pegawai KDN akan mengadakan engagement dengan pihak kedutaan Amerika berkenaan dengan laporan ini dan uh, insyaAllah sama ada saya mengambil, memanggil PC ataupun mengeluarkan kenyataan kami akan memaklumkan tentang uh, perkara yang uh, akan diumumkan bersabit dengan kedudukan Malaysia dalam isu pemberdagangan manusia tapi sepanjang uh, yang saya uruskan bersama dengan bahagian berkenaan uh, kita telah pun, uh, kita yakin berdasar pada empat Perkara yang telah saya sebutkan tadi Pertama tentang Angka uh, Penguatkuasaan kita ya, Termasuk pendakwaan Dan juga sabitan Itu menunjukkan uh, peningkatan Kemudian dari segi Aspek uh, Kawasan yang lain Iaitu pelindungan Ke atas uh, Mangsa pemerdagangan Bila kita tempatkan mereka Di uh, pusat Pelindungan kita semua negeri di Malaysia ni ada pusat perlindungan. Yang terakhir adalah yang kita buka di Sarawak beberapa bulan lepas. Okey. Bermaksud mereka bebas bergerak. Bahkan kita facilitate mereka untuk mendapat pekerjaan. kita juga adakan sesi libat urus berterusan untuk membina kesedaran awam tentang isu pemerdagangan manusia ini. Yang keempat adalah uh, libat urus kita dengan agensi-agensi dan NGOs dalam dan luar negara. Uh, jadi keempat keempat perkara itu uh, penting sebagai kayu ukur uh, untuk Malaysia uh, diberi penilaian uh, sama ada kita improve uh, dari sudut kedudukan kita sekarang tier 3 kepada kedudukan yang lebih baik tadi saya sebut kerana dalam laporan sohakam ada tercatat dalam perbahasan sebagai ahli parlimen juga disebut dan saya pilih untuk highlight dalam sidang media tengah hari ini. Kedua, dalam laporan sohakam juga ikut menyentuh tentang um, uh, perkara tentang 3R race, religion dan royalty. Ya, kerana itu tadi saya sebut di pihak PDRM sebagai langkah melaksanakan perkara yang dimasukkan dalam laporan itu ialah uh, diwujudkan uh, pasukan khas di bawah PDRM khusus untuk uh, kalau ada laporan menyangkut uh, tiga perkara ini uh, untuk diteliti dibuka kertas siasatan dilengkapkan kemudian dihantar kepada peguam negara. Kerana itu dalam perbahasan tadi saya sebut uh, bahayanya jika perbezaan politik dijadikan sebagai asas perbezaan uh, akidah. Tak boleh hanya kerana sokong kita dianggap Islam, tak sokong kita dianggap tidak beriman, tidak berakidah seperti disebut oleh uh, Marang uh, beberapa hari lepas yang diberi liputan meluas. Jadi kalau bersama kita maksum sebaik-baiknya. Tak sokong kita uh, paling paling buruk sekali akhlaknya, imannya juga dipertikaikan. Jadi hal ini asasnya apa dia? Beza akidah saja. Jadi saya kata dalam politik lebih baik kita bertempur, bertarung dari sudut idea dan polisi. Polisi tentang pendidikan, polisi membasmi kemiskinan, polisi tentang membangunkan negara dan ekonomi dan mengagihkan kekayaan negara dengan adil. Kita bertempur dari segi polisi. Seperti mana masa prime minister question time isu sempadan maritime dan kedaulatan negara disebut dengan begitu baik sekali. Masalah kita ni adalah bahasa-bahasa uh, yang sering diungkap oleh marang yang tak pernah hadir dalam dalam parlimen itu masalahnya. Sebab dia tak pernah ada engagement secara bersemuka. Saya lama juga dalam parlimen sejak 2008. Belum pernah saya tengok momen di mana marang ni akan engage secara berdepan dengan ahli-ahli parlimen yang lain. Jadi dia lebih kepada one way traffic. Ya, dan inilah yang menyebut suasana sekarang macam kenyataan terbaru semalam ini tidak beriman, tidak berakidah, dipimpin oleh uh, pemimpin yang tidak bermoral, tidak berakhlak dia begitu. Jadi ini keadaan holier than do. Uh, ini masalah baru. Uh, bukan masalah baru, masalah lama yang diteruskan. Jadi saya kata sementara laporan suahakam membuat teguran, ...tentang amalan uh, 3R ini dalam berpolitik. Saya kata biarlah politik ini kita balik bertarung dari segi dasar. Uh, perbezaan politik jangan jadikan perbezaan akidah. Saya kata jangan ambil kerja Tuhan. Kerja kita pula meletak, meletakkan dia ini beriman atau tidak. Dia ini masuk syurga atau neraka. Itu disebut dulu oleh Ketua Pemuda Pasir. Uh, the peak of the uh, election campaign. Uh, last election. Ya. Yeah. Uh, Ketua Pemuda PAS kawasan C Kawasan Menteri Besar Yang menyebut dengan jelas Sokong mereka masuk syurga uh, Tak sokong masuk neraka Walaupun lepas tu dia kena riman dan juga Tarik balik tapi itulah Contoh pemikiran Yang sangat membahayakan Ketika Malaysia ini sebuah negara yang Berbilang kaum uh, Yang tak boleh ada keadaan macam itu uh, Perkara ketiga yang terakhir yang saya nak kongsi yang saya respon tadi adalah dari hal teguran suhakam tentang kesesakan penjara. Saya sebut penjara kita ni diisi uh, oleh hampir 75 ribu. Sedangkan muatannya untuk 41 penjara ni sekitar 70 ribu. Jadi kita ada lebihan hampir 5 ribu. Tapi uh, inisiatif yang kita buat adalah kita guna pakai akta penjara. Uh, khususnya termasuklah Seksyen 43. Uh, iaitu menjalankan uh, perol uh, satu kemudian uh, perintah uh, kehadiran wajib dan yang ketiga adalah pembebasan balesen dengan cara ini uh, mereka yang dihukum kurang dari 3 tahun mereka akan menghabiskan masa di luar uh, dengan beberapa sekatan-sekatan yang dikawal selia oleh Jabatan Penjara dan sekarang inisiatif keempat adalah uh, home detention yang uh, kita akan uh, laksanakan melalui dua cara sebelum itu aspek regula, uh, regulationnya kena selesaikan dulu iaitu sama ada nak invoke section sedia ada dengan melakukan pindaan atau membuat uh, undang-undang baru jadi itu sekarang uh, jabatan penjara sedang usahakan semua inisiatif ini pertama akan melegakan kesesakan penjara kedua menjimatkan uh, perbelanjaan kerajaan uh, ketiga Uh, kita tak laksanakan dari konteks penjara mak maksudnya hukuman tetapi penjara itu lebih kepada uh, correctional itu antara inisiatif yang dibuat yang banyak perkara dibangkit dalam suhakam tapi saya ulas dari segi saya highlight tiga perkara untuk rakan-rakan media kalau ada uh, soalan ya saya nak sebut yang disebut dia bahawa dia bawa sama electronic devices itu tak betul. Ya, saya cakap sini dengan Ketua Pengarah Penjara, Datuk Nordin, uh, yang menyebut bahawa dia bawa itu, itu tak betul. Lah. Ya, siapa pun masuk, dia kena ada pemeriksaan macam biasa, tak kira pangkat. Okay. Um, soal uh, masa 30 minit ke, 40 minit ke, 45 minit kan, nah, pertemuan itu dengan kehadiran pegawai penjara. Jadi pegawai penjara adalah uh, pihak yang punya otoriti untuk membuat keputusan pada momen itu. Okey. Jadi um, uh, seperti mana saya sebut tadi peraturan 86 dan 99 dari hal izin melawat dan juga makanan begitu jugalah uh, tempoh masa iaitu pegawai yang menyelia pada ketika itu yang akan membuat pertimbangan berapa lama. Ya, itu yang dibuatlah. Saya pun pernah dulu melawat Datuk Sianwa di penjara buloh pernah ya kadang-kadang saya dapat 15 minit kadang saya dapat 30 minit jarang-jarang sangat saya, saya dapat 45 minit okey jadi bergantung budi bicara pegawai wasi itu okey ada lagi kebenaran khas sama ada oleh KP penjara atau saya lah. Ya. Ketua pengarah penjara maklumkan pada saya, saya tahu kemudian proses prosedur seterusnya diberi oleh KP penjara tu Itu kaedah saja, tak masalah. Yang penting dia notify saya, saya maklum, kemudian soal macam mana dia memaklum kepada TPN sebagai itu, proses seterusnya lah. Ya, nanti tanya pula siapa buat surat tu eh, panjang cerita lah kan jadi cukup bahawa perkara 86 sebut kebenaran khas oleh dua. Cukuplah. Ah cukup sangat tu. Lagi tanya siapa post pula siapa telefon TPM payah halalah dah. Ah okey okey. Tapi jelaslah ni kan? Perkara apa yang membenarkan peraturan-peraturan penjara tahun bila? Tahun 2000 bahagian apa? Bahagian 10. Tentang apa? Tentang surat dan juga pergerakan banduan, lawatan. Jadi perkara mana? Perkara 86. Okey, kebenaran ada sekatan dia. Jadi kebenaran khas oleh siapa saya sebut. Perkara 99 dari segi izin pengecualian makanan. Ya, itulah sebut eh. Jadi penjagaan penjara guided by peraturan itu. Okey. Terima kasih. Assalamualaikum.